Assalamualaikum. Selamat petang semua. So hari ni saya nak tunjuk lah. Dulu saya pernah buat video tentang macam mana semayan durian lah. Ada setengah tu tanya macam mana nak semai, keluarkan biji untuk memastikan biji kita elok kan. Jadi selalu saya buat cara macam ni. Lepas makan kan, lepas tu pastikan tempat yang teduh eh. Tempat yang teduh, letak je biji durian macam ni. Macam tu. Letak aje dekat apa ni, dekat pasu ke, dekat mana ke. Ada setengah orang letak dalam bilik air, tempat yang teduh. Tempat mesti teduh. Okey. Lepas dah basuh ke kan, letak aje. So bila letak dia akan keluar macam ni. Ini bahagian akar tunjang dia lah. Ni akar tunjang dia. Kan, lepas tu bila dah keluar ni dia confirm akan apa orang kata, dah akan naik pokok lah. Kalau kita tanam terus, lepas kita makan tu kita tanam je terus, kita tak tahu dia naik ke tak naik ke kan. Contoh saya letak sini. Macam ni cantik ni. Okey, ni sihat ni. Kalau hijau keluar macam ni memang sihat, memang cantik. Tapi cara nak semai dia kena hati-hati lah. Jangan, kalau boleh pastikan jangan patah benda ni. Jangan patah. Tanah pula mesti lembut lah. Macam ni. Macam tu. Lepas tu apit kedua-duanya. Jangan tekan eh. Apit je. Dah. Nanti dia akan lonjakkan biji ni naik atas. Tu cara dia. Maknanya bila kita masukkan dalam tanah tu, kita apit dia ni. Cara dia macam tu. Ini cara yang saya buat lah. Maksudnya cara semai pokok ni, durian ni, biji. Lepas kita makan, kita letak je dekat bawah pokok. Sebab sebelum ni ada subscriber saya tanya macam mana nak semai. Mudah je. Tapi pastikan tempat agak teduh lah ya. Teduh. Kalau panas tak boleh, nanti dia, kalau kita letak tempat yang direct panas kan, nanti dia akan, ini jadi macam kering, lepas tu dia pecah. Dia tak maksimum lah. Kita kepit je. Jangan tekan lah, ini jangan tekan. Kalau tekan dia patah, kalau patah habis lah. Patah dia jadi semput. Semput dia tak naik. Naik pun slow je lepas tu kalau patah. Durian ni sebenarnya agak sensitif eh. Akar dia memang sensitif. Itu masalah dia. Itu sebab bila kita buat penanaman, pastikan akar dia tak terurai. Kalau kita terurai habis. Saya bila saya tanam pokok ni, bila dia besar, saya contoh satu lah eh. Okay. Sahabat semua boleh tengok dekat dekat apa ni, cantuman yang saya buat. Jadi bila dah macam ni, ini sebenarnya dah bersedia untuk dicantum lah. Biasa saya akan cantum ranting. Mana pokok durian saya? Durian saya kat depan. Biasa saya buat cantuman macam ni. Okay. Contoh ini pokok durian kan. Maksudnya musangking ke apa ke. Jadi contohnya saya akan buat macam ni cantum dia. Saya cantum ke sini. Lepas tu bila dah jadi, saya akan potong ini. Saya akan potong yang ini, yang musangking dah duduk atas ni. Ni cara cantuman sanding yang saya buat. Itu sebab saya tanam biji. Biasanya macam tu lah. Kalau saya makan durian apa semua, biji ni memang saya akan semai lah. Sebab tak semua biji-biji yang jadi ni, dia akan jadi pokok yang betul-betul maksimum, yang cantik. Kadang-kadang dia jadi bantut macam ni. Bantut tak sihat. Jadi kena semai tu banyak-banyak lah. Ini pun nanti lagi saya akan semai lagi banyak-banyak sebelum saya buat cantuman. Lepas tu pokok yang dah jadi dan saya dah buat cantuman nanti, saya akan perbanyakkan anak pokok dan tanam. Korang boleh tengok dekat video-video saya yang sebelum ni di macam mana saya buat cantuman sanding dan semuanya. Okay, assalamualaikum semua. Dan selamat hobi. Assalamualaikum. Bye-bye.